no photo. No photo myself. Sebab nak scam. Elok-elok buka kamera, jalan jauh. Tak sangka dalam hidup aku akan sampai satu civilization yang masih menjadi misteri. I'll give you good tour. I promise I'm not a liar. Cuaca memang elok, geng. Kita dekat piramid Giza, geng. Polis dah buat rondaan. Macam alien buat lah. Kat mana-mana pun kena buat vandalism ke? Tourist scam yang tertinggi dan sangat agresif. The Great Pyramid. 2.3 juta blok batu boleh masuk dalam perut piramid. Ada King's Chamber dalam tu. So mereka protes, mereka tak mau join. Piramid ni mereka buang daripada voting list. Dia tulis Wonder of the Ancient World. Bernilai 1 bilion USD. Grand Egyptian Museum. Wow, terlalu beautiful. Berat dia lebih kurang 82 tan. Kita jumpa balik kawan-kawan Jepun kita. Setiap patung ada cerita dia. You love history? Shino namae wa Dave. Boleh nampak view piramid. Lah nama kita dalam tulisan hieroglif. Tertua di Mesir 1797, dikenali sebagai kafe cermin. Minty ni sangat famous. Mereka tak tahu aku puasa ni. Dia tanya soalan. Sorry. No problem. Saim. Alamak, geng, dah jadi accident. Wait for the prayer sound, the azan. Ramadan Kareem. Macam dengar azan. Okey, padulah, geng. Kampai. Ramadan Karim. Kita jumpa kawan Malaysian serang. Kau cari. Kau cari. 4%. You like? Oh, mereka suka pula. Kita bawa banyak. Mereka terkejut. Tak kenal lagi aku yang dulu. Terima kasih. Arigato. Ramadan Mubarak, geng, travel mission. Hari ni Ramadan ke-8, geng, dan hari ni hari last kita dekat Egypt. Sekarang ni pukul 6.30. Sehari pukul 3.30 pagi aku kena gerak ke airport. Tapi sebelum tu kita ada satu lagi misi wajib tengok bila datang ke Egypt. So kita akan pergi tengok benda tu. Hari ni kita akan ligan dengan masa. Kalau boleh kita nak ambil taksi je. Whole day aku akan ada dekat luar. Aku run dulu uploading. And hari ni aku akan bawa botol air lah, geng. Tak tahu sehari buka puasa macam mana semua tu. Geng, sambil tunggu Uber kita, aku tunjuk sikit reality Egypt kat hampa time bulan Ramadan. Semua ni kedai makan Dia time siang memang mereka akan tutup lah time bulan Ramadan. Walaupun sekarang ni awal lagi, tapi ni memang reality dia. That's why geng hostel kata bulan Ramadan ni kira paling low season lah untuk turis nak mai. Sebab tak ada tempat makan buka pada waktu siang. Usually turis takkan banyak lah time ni. Bagi kita travel mission ni lah masa terbaik untuk mai Egypt. Sebab apa? Satu Ramadan. Satu lagi sebab tak ada lah crowded sangat dengan ramai turis kan. Egypt dia tak macam ni. Memang penuh dengan orang. Hello. Kejap je, bising habis. Good morning. Good morning. I already bought the ticket. Thank you. Hey. Yeah. Hey. Ticket. I already have online Have ticket. ticket online inside you. Yeah. Thank you. Thank you. Where you come from? Malaysia. Yeah. No photo. No photo myself. Not photo here. Hey, not photo here. Bila kita buka kamera, dia suruh tutup. Kata kat luar ni tak boleh buka kamera. Sebab apa? Sebab nak scam. Elok-elok buka kamera, jalan jauh. Tahu pun, tak mau kena tangkap dalam kamera. So gang, just like any other tourist attraction, kat sini pun banyak scam. Tapi benda ni biasa. Cuma hampa jangan jatuh pada scam tu. Tu je. Okay, senang je. Kita reject. Tak ada masalah. Memang mereka akan force kita. Kalau hampa suka benda tu, hampa cuba negotiate dan beli dalam harga yang terbaik. Kalau tak mau,
Tak payah beli. Itu je, simple. Itu memang kerja dia. Bila-bila orang mai je, dia akan approach kereta tu. Sama macam dia buat kat kita tadi. Hari ni kita nak masuk ke Piramid Agung Khufu, salah satu keajaiban dunia kuno yang masih berdiri. Selalunya dia buka pukul 7, disebabkan Ramadan dia buka pukul 8. So kita tunggu sekejap kat sini. Kita tengok view-view kat luar lah. Ada kereta kuda satu. 8 o'clock, yeah, thank you. Ramadan 8 o'clock? Yeah. Normal day 7 o'clock. 7 o'clock. Okay, thank you. Now Min Malaysia. Alhamdulillah. Thank you. Geng, satu lagi aku perasan kat sini, bila orang mai bulat-bulat ni dia tanya dah beli tiket ke, ada aku rasa beli kat sini ni kesan mahal. Better hampa beli siap-siap dekat online noh, dekat official website dah. 700 Egyptian pound tu je harga dia. Jangan lebih pada tu. View dia hampa tengok sampai belakang tu. Geng, dia ada 2 gate lah untuk nak masuk piramid ni. Gate bawah dengan gate atas. Yang kita masuk tadi tu gate bawah. Gate atas dia macam main entrance lah. Dia macam new gate. Tapi aku pilih untuk masuk kat gate bawah dan keluar kot main entrance. Sebab apa? Next destination kita ni dekat dengan main entrance tu. Kat sini kemudahan bas memang ada. Start daripada semua entrance ke semua point dia akan ada bas. Tapi apa kita buat? Kita ambil bas lagi. Kita jalan-jalan dulu, naik kuda, experience semua benda. Bila nak naikkan main entrance baru kita naik bas. And gang, depan aku ni, wow, satu marvelous architecture in the history of mankind. Giza Pyramid, gang. Oh my god. Tak sangka dalam hidup aku akan sampai ke sini. Honestly, sekarang ni dengan teknologi yang moden, bangunan-bangunan yang kita buat ni, tak sampai beberapa tahun dia dah runtuh dah. Tapi tengok bangunan-bangunan ni yang dibuat 4,500 tahun yang dulu, tapi masih berdiri megah weh. Hey, macam manalah mereka buat dulu. Satu civilization yang masih menjadi misteri dekat dunia ni. Gang, aku nak tunggu sini Sat, nak menghayati view. Elok kita mai, pancaran matahari pun duk ada. Wow, terbaik lah geng. Kena jalan jauh juga lah geng. How much? Up to you, sir. Up to you? No. Huh? What you want? Want to make longer tour or short tour? Longer tour just 1,000 pounds. Short tour 800 pounds. Small tour 600 pounds. Show all the place like it. Panorama. Okay. So the second one, third one, behind the third one. Make good view of the main pyramid. Okay. See the desert temple. You come back again. How long each tour? About 1 hour. Short tour? Short tour about 40 minutes. Let me check my time. 11 o'clock. Grand Egyptian Museum. I'll make round and then I'm back again here. Or I want to go to the gate. I go to the gate. No problem. But the price? I swear I'm not giving the price. Look. What's your name? Abu. Abu. Look. Yeah. Sorry. Look, this is the price for the government. I'm not giving the price. The government give it the price. Government price? Yeah. So first, all this is my customer, huh? Ah. 1,000 pounds. Make around all the place, then back again. You want a photo, you want a video, you want to jump, load it. Promise, I go with you. Yeah. I give you good tour. Okay. Promise. I'll go around and I'll check and Walk see. and nothing to see. Walk and nothing to see. Nothing to see. Walk and nothing to see. The horse is stuck in the desert. Show all the place. Photo, video, load it. After when you finish, if you have a ticket in the area, you go inside that museum. The Sphinx and the museum will same ticket for free also. Oh, Understand? From where? Malaysia. First time here? First time here. Look, sir, I'm not a liar. Look, this is my lenses. I'm not a liar. Okay. I'll give you good tour. After when you're happy, you'll pay the money. If you're not happy, don't pay nothing. Okay. Promise. Come this side. Horse tour, 1,000. Well, longer tour, 1,000. My budget is only 400 or 500 like that. I promise I'm not a liar. The government give it the price, I'm not give it the price. I help you only. Photo, okay. video, round. It's okay. Thank you. Listen to me, listen. No, Listen. yeah. Because you offer me do for me. If you want to make longer tour, for 800 pounds. Same like short tour. No, not 800. 500 long tour. If no, it's okay. Thank I you. give you short tour for 500. Short tour. No, it's okay. Thank you. Excuse me, come down from here. 1 hour, sure. I said open the time, not 1 hour. Longer tour. Second one, third one, panorama. Make good view.
Video and then back again. 500. Come. No, 500. Yes, I said, excuse me. I said you okay. Come down. You said you okay. I say okay. Okay, deal. No problem. 500. Oh my God. You look like Egyptian. I will say okay. Egyptian. I saw Egyptian, yeah. Same color. Really? 500? Yeah, okay. God, don't From here, live there, the thing. Geng, kita dah naik kuda kat sini. Aku close deal untuk 500 jugalah. My brother go with you. So when you're happy the guy with you. Go Okay. with you, help you. Okay. Photo, video. Okay. Me, I'll get the money, I go back. I don't need to pay him. No. Happy the guy with you. Oh, tips. Tip, yeah. Tips. But you get with me now, it's finished. Yes. Now we go to the desert. If you have a wallet, mobile, and something, give it good. Okay. Because if you have any something pull down, don't see more. You dah okay. Alright. It's all desert. Okay. Dia dah belah, ambil duit. Dia hook aku dengan orang lain pula. Dia kata kalau aku happy bagi tips je. Duit bayar kat dia, kat sini tak payah bayar. Kita tengoklah. Aku harap tak jadi apa. My leg. Aduh. Okay, aku tersepit dengan badan kuda satu lagi tu. Hey. It's a good experience, tapi aku tak boleh enjoy sangat honestly. Bila buat research ni kita baca macam-macam cara mereka tipu orang semua tu kan. So, duk fikir lagi apa gelagat yang mereka nak buat dekat hujung tu. Tapi tak apalah, this is reality. Kita kena tempuh. Banyak benda kita dah cross in this world. Benda ni benda simple je. Makin dekat dah dengan piramid. Cuaca memang elok geng hari ni. Dengan sunlight dan berangin. Cantik lah. Tak sejuk, tak panas. It's pleasant. Mungkin hampa terfikir siapa aku tak ambil ride unta, aku ambil ride kuda kan. Sebab unta ni tinggi sangat. Aku pernah baca, pernah tengok video lain, mereka boleh buat gelagat. Tak mau pergi turun daripada unta tu, nak bayar ekstra semua tu. Kalau kuda ni at least aku boleh lompat. Habis kuat patah kaki. Kalau unta, silap-silap boleh mampui. Itu je. Tak apa kan. Kita travel mission, kita buat yang terbaik untuk semua orang. Tapi aku tak boleh nafikan sekarang ni aku tengah having the best time of my life. It's a marvelous experience lah to be honest. Kat tengah padang pasir ni yang penuh dengan piramid, kita mengembara naik kuda. They are local or they are tourists? Huh? Oh, they are Egyptian. Not tourists. Come too close macam ni yang tadi kaki aku dah jadi macam tersepit dengan badan kuda ni. Here, look here. Okay. Oi, nak naik dah ni. Tengah pergi laju ni. Aduh. Patutlah dia nak bawa mai sini sebab boleh nampak panoramic view 3 piramid kat belakang ni. Selamat datang ke travel mission geng. Kita dekat piramid Giza geng. Wah, lawa lah view daripada sini. Padang pasir dengan piramid. That polis. Ya, polis dah buat rondaan. So kalau kena tipu ke apa boleh komplain lah. Hello sir. Dalam poket aku ni ada duit Amerika dalam 10. Lepas tu ada duit depa kecil-kecil. Duit Amerika tu kita sembunyi siap-siap lah. Kalau worst case scenario, kalau nak escape, boleh guna alasan tu. Kata kita tak ada duit cash. Dalam worried ni juga aku tengah enjoy. Honestly, benda ni sangat-sangat best. Sebab kita ni sekarang travel mission tengah jadi part of one of the oldest, one of the most mysterious history of the world. Cakap saya bangunan ni sambil naik kuda ni, kalau hampa tengok piramid ni, ada banyak cerita dongeng kata yang ni macam alien buat lah, hamba abdi buat, kena sebat lah, apalah.
Tapi mengikut penemuan arkeologi, mereka kata lebih kurang 20,000 hingga 30,000 orang pekerja mahir mai kerja untuk buat piramid ni. Mereka dibayar gaji dan Fir'aun bagi mereka makan daging lembu every day untuk bagi energi kat mereka. Piramid-piramid ni selari hampir tepat dengan arah mata angin, utara, timur, selatan, barat. Kesilapan mereka pun dikatakan dalam 0.5 darjah je geng. Bayangkanlah geng, 4,500 tahun dulu tanpa GPS, tanpa laser, macam mana mereka boleh buat benda ni dengan sangat tepat. Kita orang zaman sekarang je komplain banyak walaupun kita dah ada semua. Orang dulu-dulu buat benda-benda marvel macam ni dengan apa yang mereka ada, tak komplain apa. Hello. Geng, ni video kita dengan jarak yang lebih dekat dengan piramid dekat belakang ni. Kita dah sentuh tempat ni geng. Travel mission to travel 100%. Kita punya tour ni dah sampai ke penghujung. Kita akan turun dekat bawah ni. Aku minta dia turunkan dekat sini sebab dari sini aku nak jalan-jalan pergi dekat, nak sentuh semua tu. Dia dah my stop dekat tepi batu ni. Dia suruh aku turun. Boleh aku turun dekat sini, tak ada masalah. Thank you so much brother. Thank you. Aku tipping sikit lah geng. Boleh kata sangat okey lah deal tadi. Tak ada scam apa kat situ. Dia bagi aku turun elok macam kita dah selamat. Serius, kalau hampa tengok banyak vlog-vlog yang lain ke, hampa tengok kat ni, benda ni memang ada. Tapi sekarang dekat kita tak kena apa. Semua okey. Baguslah, bersyukur. Macam too good to be true jugalah. Sebab kita dah lepas dengan okey. Nak ambil gambar dengan camel boleh. Tapi kita kena bayar ekstra. Yang tu kita fikir lain lah. Aku memang ambil keputusan nak turun dekat sini. Satu, sebab nak pergi tengok dengan dekat. At the same time, kat belakang aku juga aku nampak macam ada polis. Worst case scenario, aku akan jerit polis ke kan. Sambil tu, cuba menghayati lah peninggalan sejarah yang masih ada baki lagi. Banyak sudah dicuri. How much? Egyptian money how much? 1,001 hour. No brother, sorry. It's okay. Kita cuba pergi sentuh lah. Kat mana-mana pun kena buat vandalism ke? Aduh. Nampak turis-turis ni masuk sini. Kita cuba masuk dalam jugalah. Ni kalau dapat kat budak-budak Instagram ni, lepas enjoy lah. Ambil gambar merata. Silap-silap satu hari minta cukup. Mana tahu kan, kita dapat lagi salah satu rantai emas ke, jewelleries yang mahal-mahal ke, berlian ke, diamond ke. Tapi confirm tak ada lah. Tempat-tempat ni orang dah korek habis lah. Kita just jalan-jalan je. Aku memang betul-betul having fun lah geng. Seriously having fun. Ya? No. It's okay. Dia offer nak ambil gambar. Tak payah lah. Sekejap lagi mesti minta duit. Geng, aku banyak cover pasal scam dekat sini. Sebab apa? Giza Pyramid ni, dia rated as one of the place yang betul-betul tourist scam yang tertinggi dan sangat agresif. Okay, that's why aku cuba tunjuk kat sini macam mana nak menanggani, macam mana nak offer semua kan. Mana-mana hampa pi, kalau tourist attraction tu jenis keajaiban dunia yang padu-padu, yang satu dunia mai tengok ni, benda ni sangat common lah, bukan sahaja di sini. Tapi kita jangan jadi bangsa yang lemah, traveller yang lemah, traveller yang mudah ditipu. Apa-apa pun kita research berapa harga base price dia. Macam aku tiap-tiap kali aku nak buat, tak kisah semalam aku buat Felucca ke, piramid naik kuda ke, aku akan check dekat Google, aku akan check dekat ChatGPT berapa base price dia. Lepas tu aku akan cuba offer bawah sikit. So kalau dah lebih pada base price tu, memang aku tak akan ambil lah. Nampak macam scam. Better kita cari jalan lain. Tapi so far bila kita reject ni, end of the day dia akan mai balik kat kita juga. Be strong, be stern dekat tempat yang sepatutnya. Daripada piramid tadi tu kita boleh jalan lah sampai ke main road. Ada bus kat sini. Kita dapat harga murah lah kat situ. Kita dah negotiate. Baru kobak ni dah ada proof. So kita akan pergi ke Khufu piramid yang paling besar. So aku rasa better kita naik bus. Naik kuda dah, jalan pun dah. Kita pergi piramid Khufu. Sangat nice lah bus ni. Kalau hampa tengok kat sini,
ada 7 stesen. Visitor Center, Panorama, King Menkaure, King Khafre, Sphinx, King Khufu, Equestrian. Kita pergi dekat King Khufu tu. Geng, turun daripada bas tu, aku dah buang jaket aku sebab panas. Dan kita berdiri dekat satu lagi bangunan yang paling majestic, which is the Great Pyramid. Ni piramid Agung Khufu. Dia kira macam final boss lah. Kita bawa kuda dekat piramid Menkaure dengan Khafre. Aku ada habang, dia selari dengan mata angin, tapi kesilapan lebih kurang 0.5 darjah kan. Ni lagi dahsyat geng, 0.05 darjah, almost tepat. Kita jalan pergi dekat lagi. Jom lah jalan naik atas. Kita pun tak tahu ada apa tang tu. Orang duk tengok semua. 2.3 juta blok batu, berat cecah 6 juta tan. Lepas piramid ni dibina selama 3,800 tahun, inilah bangunan yang tertinggi kat dunia. Kat belakang ni boleh masuk dalam perut piramid Khufu ni. Ada King's Chamber dalam tu, tapi tiket dia 1,500 Egyptian pounds. Kena beli asing. Kalau nak beli tu kena beli online ataupun dekat main ticket office. Kat sini tak boleh ya. Kalau siapa-siapa main sini nak beli tiket memang tak boleh. Itulah kita punya kembara Ramadan dekat piramid ni. Mesti ramai orang fikir ni salah satu dalam 7 keajaiban dunia kan. Actually piramid ni dia satu keajaiban dunia yang tak ada dalam list keajaiban dunia. Sebab masa tahun 2007 tu, mereka buat list untuk New 7 Wonders of the World. Satu-satu bangunan yang masih dalam list tu daripada ancient times adalah piramid sahaja. Mereka include piramid ni sebagai candidate, salah satu calon lah untuk nak bertanding. Tapi government Egypt ni mereka macam protes. Mereka kata piramid ni ancient site, dah already banyak history, tak perlu bertanding, memang kena ada dalam list tu. So mereka protes, mereka tak mau join. Kesan dia piramid ni mereka buang daripada voting list, tapi mereka bagi macam honorary status outside top 7. Ni stesen King Khufu. Daripada stesen ni kita akan pergi ke stesen tadi, stesen King Khafre, sebab yang tu macam center. Dari situ hampa nak pergi gate bawah ke gate atas ke, dua-dua boleh. Aku akan naik ke gate atas, dari situ kita nak pergi ke next destination. Rata-rata kalau hampa tak tahu apa, hampa boleh tanya depa ni. Depa ni macam operation helper. Hello, hi. Dekat area King Khufu tu tak ada unta ke kuda ke semua. No, it's okay. Thank you. No, it's okay. I already done. How much cheaper? Saja tanya hanya. Nah, it's okay. 300 ni memang ditipu lah kat situ. Kadang-kadang dia kata untuk nak naik ni free je. Untuk turun harga lain. Ada abang ni. Kita akan lepas dengan dia lagi. Ya, welcome back. Ya. So kita akan naik dari King Khafre ni, kita naik atas lah. Stop panorama geng, tempat kita ambil gambar dengan kuda tadi. Dekat New Gate ni dia ada tulis benda ni, benda yang aku cakap tadi. Dia tak tulis Wonder of the World, dia tulis Wonder of the Ancient World. Okay geng, kita akan exit dekat sini. Apa nak entrance yang lawa? Yang ni lah entrance yang lawa. Geng, dah habis Pyramids of Giza. Next ni kita ada satu lagi tempat yang best juga nak pergi. Kita naik Uber lah. Jom. Book Uber kat sini, ada visitor drop off area. Tunggu sini lah.
Selepas menempuh kembara Ramadan dekat padang pasir yang panas dengan berdebu semua tu, sekarang ni kita berdiri depan satu bangunan yang bernilai 1 bilion USD atau lebih, The Grand Egyptian Museum. Jom masuk dalam. Bag aku dia ada DJI Action punya kayu, so mereka sudah simpan dekat security office. Free je dekat sini. Geng, mic tak boleh bawa masuk kat sini, jadi daripada ambil dekat security office. As long kamera boleh, okey je. Tengok-tengok dalam tu kamera pun tak boleh kot, silap-silap. Aku suggest beli online lah geng, sebab kadang-kadang boleh jadi crowded dekat tiket office belakang tu. Hari ni tak apa okey sangat. Beli dekat official website lah. Bila dah ada tiket online ni senang, just scan QR boleh masuk. Egyptian Museum ni dia memang dekat dengan Giza Pyramid lah. That's why aku cuba buat dua-dua dalam satu hari. Tapi satu kesilapan, aku silap beli tiket Grand Egyptian Museum pada pukul 11 AM. Kalau aku ambil slot 1 PM tu, kira elok dah lah, kat piramid pun tak rushing tadi. Ramadan ni dia buka sampai pukul 5 je, so takut tak cukup masa kat situ. Walaupun banyak masa dekat situ, tapi tak apalah. Okay, kita buat yang terbaik. Jom. Wow, terlalu beautiful lah geng. My god, sangat grand cara mereka buat ni. Elok masuk, benda first yang hampa tengok dekat sini adalah patung gergasi Ramesses II. Berat dia lebih kurang 82 tan, umur dia 3200 tahun. Geng, kita jumpa balik kawan-kawan Jepun kita yang kita jumpa dekat airport share taxi tu. Okeylah, join dengan mereka je trip ni. Geng, kat sini audio tour ada 250 Egyptian pound. Kalau nak guided tour pun 500 pound. Aku cuba nak minta guided tour tapi dah fully book. Kalau nak guided tour, book online siap-siap lah. Kawan-kawan Jepun kita, kita sembang bahasa Jepun lah dengan mereka. Ni adalah Grand Staircase. Dekat sini ada lebih kurang 60 patung macam ni. Banyak kawan-kawan yang tak tahu BI jadi kawan kita kali ni. Mereka ni pun sembang pakai translator je. So going Japan tonight? Yes. Tonight. Oh, tonight. Same. What time flight? Next today. 1. Okay. 1 o'clock. Okay. Bila naik Grand Staircase ni, setiap patung ada cerita dia. Boleh bacalah satu-satu dekat bawah tu. Kawan ni memang khusyuk baca semua. You love history? Yes. Yes? Because Yeah. You reading everything one by one, ya? Good. Bahasa kita belajar sekarang ni betul? Watashi no namae wa Prabu des. Watashi no namae wa Prabu des. Okay. Your friend. Watashi no namae wa Prabu des. Hai. Prabu. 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 Ya, konnichiwa. Konnichiwa. Bila hampa naik hujung tangga tu dekat glass door ni, boleh nampak view piramid. Inilah tempat pertemuan ancient history dengan Grand Egyptian Museum yang moden ni. Galeri ni apa boleh tengok village lifestyle yang prehistoric time lah. Banyak cerita, banyak artifak, banyak benda ada kat sini. Sini kita boleh draw nama kita pakai tulisan hieroglif. So kami pun pakat-pakat nak buat lah. You want to do, right? Yes. Yes. Okay. The second one I will make it now. Ni harga dia hampa tengok. Okay, nak start kita punya lah sekarang ni. Tulisan nama aku dalam hieroglif. Let's start. Itu dia. B H Prabu
dapatlah nama kita dalam tulisan hieroglif. Kita dah keluar dah daripada Grand Egyptian Museum, satu museum yang penuh dengan banyak collection lah kat sini. Semua jenis collection pasal ancient Egypt punya history semua ada kat sini, geng. Start daripada tangga tu, grand staircase tu, dia ada patung, lebih kurang 60 patung kat situ. Lepas tu hampa masuk main gallery. Dekat main gallery tu dia macam historic area lah, village lifestyle, earlier lifestyle, macam zaman Greco-Roman lah, pengaruh-pengaruh semua ada. Yang paling highlight kat sini adalah Tutankhamun punya gallery tu. Memang terbaik. Lebih daripada 5,000 barang Tutankhamun yang tanam sekali dengan mami dia. Kita boleh jumpa lah dalam ni. Dia punya funeral process yang paling interesting. Dia ada dalam 8 coffin tau. Semua 8 coffin ada kat sini. Barang-barang dia contoh macam weapon dia, chariot dia, semua ada kat sini. Tapi satu je tak ada kat sini, which is dia. Maksud aku dia tu, mami dia tak ada kat sini. Sebab apa? Mereka nak kekalkan mami dia dekat tempat yang ditanam asal lah, which is dekat Luxor, Valley of Kings. So kita kena pergi sana one day untuk tengok dia punya mami. Hampa kalau nak tahu pasal history of Egypt ni mesti kena masuk sini. Yang minat sejarah lagi wajib kena masuk. Memang best lah. Time aku keluar ni lebih kurang 3 suku juga. Nasib baik lah beli tiket ke sebelah kiam balik. Sebab dekat 4 jam lebih aku duduk kat dalam tu baca satu-satu lepak dengan geng Jepun ni. Geng sini pun area prone untuk scam, geng. Nasib baik sekali lagi depa ni mai selamatkan aku. Boleh share taksi dengan depa jadi murah. Ya beli. Ada lah. Geng dah pukul 4 lah ni, tapi kita tengah hadapi jam yang teruk. Aku rasa ni masih awal lagi. Harap-harap boleh sampai lah on time. Daripada Grand Egyptian Museum, kami mai ke Khan El Khalili. Hari tu aku dah mai dah. Sebab aku nak mai lagi. Sebab apa? Hari ni aku plan untuk buka puasa dekat kedai tertua di Mesir. Kedai ni dok ada sejak 1797. Dan kedai ni nama dia Al Fishawi Cafe. Inilah tempat dia. Ni memang klasik cafe. Dikenali sebagai cafe cermin. Kita tengok ada cermin-cermin yang otentik kat sini. Walaupun nampak macam tak lap lagi, inilah estetik dekat tempat ni. Aku kata aku buka kat sini, mereka ni pun my join kita. Kat sini tak ada makanan, minuman sahaja. Aku nak buka dekat kafe tertua di Mesir. Kena pula hari ni kita buka dengan kawan-kawan baru kita. Boleh lah. Lepas tu hampa tengok meja dia semua meja kecil-kecil. And ada minuman je dan ada shawarma. Shawarma tak payah makan lah. Buka puasa dengan kacang-kacang ni, dengan minti ni sangat famous kat sini. Dah start makan dah. Tak minum dah, yak-yak mereka. Mereka tak tahu aku puasa. Lepas ni baru aku kena abang. Mereka duk tanya aku puasa ni tak sakit tekak ke apa. Aku abang kat mereka, Muslim people buat ni selalu throughout the month. Aku buat ni sebagai support untuk mereka. Okay? Ni, dia tanya soalan. What do you do if you are thirsty? Even if I'm thirsty, I won't drink anything. I will just wait for the time to break fast. Bagi reaction dia pula. Okay? Sorry. No problem. Depa tak tahu, depa pun makan lah. Baru aku abang, depa ni okey lah. No problem. YouTuber man? Yeah, I'm a YouTuber. What's your name in YouTube? Travel Mission Malaysian. Kafe depa ni meja dia macam ni je. Sebab minuman je kat sini. Kalau masuk kat dalam pun memang penuh dengan cermin lah.
Bala. Ya, Bala. Thank you. Ramadan Karim. Saim. Ramadan Karim. Alamak geng, dah jadi accident. Semua dah tumpah atas aku, tapi tak apalah. Kita lap. It's okay. No problem. Okey lah, ada sikit jus mangga kurma ni boleh lah. Kita letak sini untuk buka sekejap lagi. Teh okey kah? Okey lah, ada separuh. Boleh? Okey. Everyday kita ada experience buka puasa yang different. Hari ni siap sekali dengan accident kita dapat. Itulah geng, kita punya Ramadan ke-8 ni. Kita buka puasa dekat kafe yang tertua di Mesir. Start pada tahun 1797 bersama kawan-kawan daripada Jepun. Aku abang kat mereka. Kalau mereka nak balik dulu, mereka boleh persilakan. Tapi mereka tunggu kita buka puasa. Baguslah mereka ni. Thank you. Thank you for wait for me. More than aku, mereka yang duk excited, duk tunggu. Mereka kata ada 1 minit lagi, 2 minit lagi. Kita tunggu azan. You have to wait for the prayer sound, the azan. Azan. Azi. Ichiba. You listen, then you. Skarabe. From where, bro? I'm from Malaysia. Good. I know a YouTuber, man. Yeah. This is your famous in YouTube. Famous. Dia kencing dah nak jual barang. Ramadan Kareem. Ramadan Kareem. Ramadan Kareem. Happy Ramadan. Ramadan Kareem. From Chinese, Japanese. No, Japanese. Konnichiwa. Sayonara. Yamamoto Yama. Yamamoto Sa. Suzuki. No? Kore? Nice to meet you, Malaysia. 誰かが教えたらしくてめっちゃ入ってほら、ご飯が運ばれてきた。50分になってる。 Baiklah. あ、そうなの。音楽なってる。なってる今。 Macam dengar azan. Ha? Okey. Dah dengar dah azan. Okey. Aziz. 1 minute. 1 minute. 1 more minute. Okay, 1 more minute. 51分だけど。妊婦さんはさすがにいいよ。 Today 5:52. あ、レアリン。 52 Only 分だ。 today. 決まってんだ。今日は。 5:52 today. 5:52 hari ni. Okay. Thank you. 乾杯。 Okay. 食べてる。 Padu lah geng. 美味しい。 Mango ni settle, sedap gila mango dia. Ni teh pudina yang famous dekat sini. Kurma. 乾杯。 Kampai. 乾杯。 Geng, Uber tadi mereka bayar. So minuman yang minum tu aku bayar lah. Tapi aku nak abang, saya siap lah. Tempat ni dia mahal sikit. Sebab apa? Untuk kafe yang tertua, dia ada portfolio yang bagus ya, bang. Dengan ramai turis selalu duk pergi kat sana. Kita pergi nak experience je. Kan everyday aku tunjuk buka puasa yang unik kan. Hari ni kita kekalkan rekod tu. Ramadan Karim. Ramadan Karim. Cuma seluak je jadi kotor sikit. Dah lah baru buat laundry. Tak apa. Biasalah dalam travelling benda-benda ni biasa aja. Accident can happen. Geng, duk jalan-jalan dekat Cairns Khalili, kita jumpa kawan Malaysian seorang, Anik. Hello, hi, assalamualaikum semua. Anik ni student dekat student lah dekat sini. Student dekat sini. So kita bersyukurlah jumpa dengan Malaysian kat sini. Okey. Okey Anik, salam Ramadan. Salam Ramadan. Okey, jumpa lagi. Jumpa lagi. Cheers. Egypt, ya Egypt. Geng, mereka ajak aku pergi makan koshari. Aku dah makan dah semalam. Tapi why not? Pergi lah lepak dengan mereka. Oh, mereka tunjuk souvenir mereka. We go koshari. Koshari. Makan koshari, kedai koshari tutup. Kedai koshari ni kira paling famous lah, koshari Abu Tarik ni. Apa letak kat Google je keluar nama ni je. Okey, bagus lah. Lepas dapat juga makan. Ni, kedai koshari El Tahrir. El Tahrir koshari. 4 person.
Honestly, koshari ni bukan something yang aku suka lah. Mereka nak try tu yang kami mai sini. Only way aku balancekan benda ni adalah dengan pakai cabai ni. Banyak-banyak. You like? You like? Oh, mereka suka pula. Tomato sekali. Okay? You like? Oh, wow. Mereka ni suka pula. Okay, kita bawa banyak. Alright, yeah. Hey, this is spicy, okay? Spicy, yeah. Koshari hari ni, lepas aku bawa cabai dengan panas-panas ni, actually it's kinda nice. Not bad lah. Atai aku tak mau buat review, aku makan tu. Rupanya dengan pedas, dengan panas ni dia sedap. Aku suka. Yang semalam tu mungkin kedai biasa kot. Kena cari kedai hak betul-betul autentik macam ni. Antara Abu Tariq dengan El Tahrir. Pinggan mereka semua ada banyak kan. Tiba-tiba main pinggan kita, mereka terkejut. Tak kenal lagi aku yang dulu. Mentang-mentang duduk diet, mereka ingat aku boleh makan ke. Geng, aku rasa inilah titik perpisahan kami. Mereka akan pergi hotel mereka. Aku akan pergi hotel aku. Naik Uber yang asing lah. So we had fun with them. Bukan setakat tu, mereka respect kita buka puasa semua. Thank you. Thank you. Terima kasih. Terima kasih. Arigato, kita buat style Jepun lah. Arigato, arigato, arigato. Okay, come to Malaysia, okay? Okay, bye-bye. Bye. Sangat bersyukur lah sebab kita sentiasa ditemukan dengan orang-orang yang baik. Jumpa time airport. Lepas tu dekat museum tu, sumpah aku tak kenal mereka. Aku nampak mereka sebab mereka hari ni dress up macam lain semua tu kan. Tu mereka tegur aku. Dia kata YouTuber Malaysia semua tu kan. Aku kata ya. Dia kata airport tu. Oh, lepas tu aku teringat balik. Lepas tu jalan sekali lah. Jalan-jalan sekali. Lepas tu balik daripada Grand Egyptian Museum tu, mereka nak pergi Khan El Khalili. Aku pula nak pergi buka puasa tang tu. Elok lah kan. Tapi aku abang kat mereka. Tak apalah kalau mereka nak pergi teruskan shopping ke apa ke, tak ada masalah. Tapi mereka kata tak apa. Mereka nak teman aku. Masuk-masuk tu asal mereka tak tahu kata aku puasa. Mereka makan je semua. Lepas tu bila aku abang kata aku puasa, mereka tanya siapa kena puasa semua tu. Aku cuba terangkan apa yang aku boleh terangkan. So mereka pun macam amazed lah dengan benda ni. Oh, macam mana orang boleh tahan lapar semua tu. Then finally aku abang mereka kalau dah lambat boleh pergi dulu. Mereka kata tak mau. Mereka nak tunggu sampai aku buka puasa. Oh, dahsyat dah. Lepas habis tu mereka kata mereka nak makan koshari. Pergi tu try koshari. Rupanya koshari ni sedap. And kat kedai yang aku beli tadi ni sangat murah. It was a good day, great day. Every day kita punya Ramadan ni ditemukan dengan orang-orang yang baik, experience yang unik. Okay, sekarang ni kita akan balik ke hotel, buat packing siap-siap dan kita akan gerak ke airport pukul 3 pagi nanti. Tapi untuk vlog episod ni aku stop dekat sini lah. Teruskan menonton Travel Mission Gang. Teruskan bagi support hampa. Kita dah 8 hari dah dekat sini dan aku masih strong lagi sebab ada support hampa. Teruskan nonton video kita, like video-video kita dan share video kita. Itu sahaja. Sebelum tutup aku tunjuk kat hampa geng. Tengok tadi aku abang kan semua kedai tutup kan. Sekarang tengok semua kedai dah buka dah.